Cuba potong tengok. Kenapa pula? Kenapa ketat sangat ni? Cuba lagi. Boleh je. Susah lah nak buka. Mari saya cuba. Ini kerja laki. Masih. Cuba tengok. Alamak. Betul lah, stuck lah. Susah. Malukan laki. Minyak. Sekejap kita cuba. Okey. Okey, cuba tengok. Dah. Okey, jom. Okey. Potong. Kenapa ada di sini pula? Ada motor, wai suku, minyak hitam. Wah, enjin motor. Siap ada exhaust lagi. Baju pun dah tukar lah. Okey, kita tadi hanya nak tunjukkan satu senario kenapa kita perlukan pelincir ya. Jadi untuk enjin pula kita akan bincangkan fungsi minyak hitam dalam enjin. Selamat kembali. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Wahid. Terima kasih kerana bersama kami di Speed Vibes dengan kerjasama Motorex Malaysia. Okey, seperti yang kita katakan tadi, kita nak tunjukkan kenapa dan apakah fungsi sebenarnya minyak hitam untuk enjin motosikal kita ya. Jadi yang pertama sekali lagi macam senario tadi, fungsi terutama ialah untuk sebagai pelincir ya, dia melincirkan komponen-komponen dalam enjin. Sebab kita selalunya tengok kalau dalam iklan minyak, okey, dalam TV ke kalau kat YouTube ke, dia selalu tunjukkan hanya piston berjalan, berapa komponen yang jalan, tapi sebenarnya dalam enjin, sebuah enjin dia sangat kompleks, sangat banyak bahagian. Dan semua bahagian ini memerlukan pelinciran ya. Jadi apa yang melincirkan ialah minyak hitam. Okey, sebagai contoh kita tengok lebih dekat lagi. Seperti kita tahu, permulaan sekali yang membuatkan kuasa untuk menjanakan kuasa motosikal kita ialah piston ya, piston di sini. Piston di sini. Okey. Jadi piston ini bergerak ke atas ke bawah, ke atas ke bawah. Jadi ni kita boleh nampak dia sangat dekat dengan dinding silinder ni. Ini memerlukan pelinciran. Kalau tak, piston dan gelang ni akan lebur, cair dan melekat ke dinding silinder. Bila tu jadi, yang itulah yang kita panggil engine jam, ya. Selain daripada itu, kalau kita tengok atas pula, sebahagian atas pula, ini merupakan sesondol. Okey, dalam bahasa Melayu sesondol atau lebih senang dipanggil cam. Ya, yang ni cam loops lah, ya, cam loops. Jadi kerja dia ialah untuk menolak injap ke bawah. Anda boleh lihat di sini ada dua benda ni. Ini sebenarnya jet, ya. Ini dua jet ni memancutkan minyak enjin ke arah cam ni. Jadi dia sentiasa ada minyak, ya. Kalau kita turun lagi, tadi yang kita cakap pasal piston ni, jadi kita turun lagi, kita boleh nampak semua bahagian ni seperti flywheel dengan stator ni. Sini semua pun akan ada minyak, ya. Sebab kalau tak, bayangkan sini semua jadi panas, melekat, jam. Habis, kena lerai enjin. Kalau kita pergi ke bahagian belakang enjin pula, ini ialah kotak gear. Ya, tengok enjin ni dah dibuka, senang kita lihat. Ini kotak gear. Ya, semua ni memerlukan pelincir. Sekali lagi sebab bila gear dengan gear bergeser, kalau tak ada pelincir dia akan jadi panas, lagi sekali dia jam. Okey. Nombor duanya ialah pembersihan, ya, sebab khususnya di kawasan piston tadi, atas piston ni, sebab bila ada pembakaran bahan api, hasilnya ialah karbon. Bila karbon tu dah banyak nanti berkumpul di sini, nanti akan makan kita punya kegelang piston dengan dia punya dinding silinder. Jadi bila piston bawa minyak hitam tu sampai ke tempat tadi tu, dia akan bawa turun kotoran tadi dan buangkan di bawah. Itu sebab minyak enjin jadi hitam. Yang ketiganya ialah penyunjukan. Ya, sebenarnya minyak hitam dia dapat menyerap haba daripada pembakaran dan segala pergerakan dalam enjin. Ya, sebab walaupun kebanyakan motor sekarang pakai penyunjukan cecair, tapi cecairnya sebenarnya bergerak di sekitar ini je. Ya, macam kotak gear ni tak ada coolant. Kita panggil coolant lah ya, penyejuk tu, bahan penyejuk coolant.
bahagian kotak gear memang tak ada coolant, bahagian starter tak ada coolant, starter tak ada coolant, clutch tak ada coolant. Jadi apa yang menyujukkan benda-benda ini ialah minyak hitam. Okey, bayangkan masa pembakaran haba di atas ni boleh sampai 1500 darjah Celsius. Tapi besi ya, bukan besi keluli, besi boleh cair pada haba 1300 darjah Celsius. Kalau macam aluminium alloy, macam piston ni dibuat daripada aluminium alloy, haba yang dia akan cair ialah 687 Celsius. Jadi kalau tak ada minyak yang sejukkan komponen ni, habis lebur jadi jam. Okey, kita tunjukkan satu fungsi ya di bawah ni. Jadi kita lihat sebagai contoh yang minyak hitam akan serap haba daripada enjin ialah jet ni. Ini pun ada satu jet. Ingat dia bentuknya sama yang tadi dekat cam tadi. Ini sebenarnya untuk memancut minyak ke bawah piston untuk sejukkan piston. Jadi kalau tak ada ni, piston tak boleh tahan, dia akan lebur, dia akan cair ya. So itu yang ketiga ya. Yang keempat ialah mencegah dan membersihkan karat ya. Macam tadi tu yang kita buat kat pelayar tu kan, dia karat, jadi dia tak boleh buka, tak boleh gerak. Jadi dia minyak hitam dia punya fungsi untuk cegahkan karat juga. Okey, contohnya sebab enjin ni memang untuk buat latihan. Jadi ia dibuka dan minyak hitam dah dibuang. Jadi dah lama tak ada minyak hitam, anda boleh tengok sendiri dekat gear ni dah karat. Ya, sebab tak ada minyak hitam. So bahagian-bahagian lain pun anda boleh nampak ada karat ya, satu gear lagi sini dah karat. Sebelah sini kalau kita tunjukkan ya, sebelah yang clutch ni ya, arah clutch ni juga dah karat. Okey, sebab tak ada minyak pelincir. Last sekali, terakhir sekali, nombor 5, fungsi kelima yang terpenting ialah dia menebat. Okey, mana-mana lubang yang ada pada enjin ke apa ke, dia akan jadi tak bocor macam gas, macam gegelang ni. Okey, contohnya terbaik macam gegelang piston ni. Walaupun dengan mata kasar kita nampak memang gegelang ni melekat dekat memang dekat dengan dinding silinder ya. Tapi sebenarnya kalau kita tengok dengan mikroskop, sebenarnya ada ruang. Jadi bila ada ruang tu, kalau tak ada penebat di sini, bila bakaran tu, gas tu akan terlepas terus ke kotak enjin. Bila dia turun ke kotak enjin, itu yang hilang power bagainya. Lama-lama minyak pula naik atas. Okey, bila bakar keluar asap putih ke exhaust. Okey. So selain daripada tu, kita cakap pasal penebat dan enjin ni juga contohnya. Ni antara gasket yang ada pada enjin ni, tengok dah lama dah kering. Dah tak ada minyak hitam, lama dah kering. Dia jadi rapuh. Harap anda boleh nampak dia rapuh macam ni je. Sebab dia dah lama tak ada minyak. Ya. Inilah yang fungsinya. Okey. Jadi itu saja 5 fungsi utama untuk minyak hitam dalam enjin. Tapi sebagai mesej kita ingatkan juga belilah minyak hitam yang sebaik boleh ya. Ya, harga memang ada yang mahal, tapi selalunya yang minyak hitam yang mahal tu itu lebih tahan, kualiti lebih baik, lebih tahan lama dan menjamin agar enjin anda tidak cepat rosak. Okey. Jadi bila kalau enjin rosak, tahulah harganya memang sakit. Okey, itu saja untuk hari ini. Sekali lagi terima kasih kerana bersama kami di Speed Vibes bersama Motorex Malaysia. Saya Wahid Nuri Abdullah. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Oh, mana awet cantik tu tadi? Assalamualaikum dan selamat kembali. Kita nak sharekan satu pro tip hari ini ya. Kita sering ditanya kenapakah harga untuk minyak motosikal lebih tinggi daripada harga untuk minyak kereta. Ada 3 faktor utama sebenarnya untuk tu. Nombor 1, minyak untuk motosikal kena dikongsi bersama enjin, clutch dan gearbox ya. Tiga-tiga dia kongsi sekali, manakala minyak untuk kereta hanya digunakan di dalam enjin sahaja. Nombor 2 ialah kerana enjin motosikal sekarang makin lama makin power ya.
Bila tu terjadi, lebih banyak haba yang dihasilkan. Jadi minyak untuk motosikal tu, minyak hitam tu, dia kena tahan haba tu dan serap haba tu. Faktor nombor 3 ialah dia kena tahan RPM yang tinggi. Kerana enjin motosikal, kita boleh rem sampai kadang-kadang 18,000 RPM. Ya. Kita bandingkan dengan untuk yang kereta, ya, kita cakap kereta biasalah, ya, jangan kereta sport. Selalunya di antara 6,000 sampai 8,000 RPM saja. Jadi dia punya film tu, kita cakap dia punya kekuatan tu, dia kena tahan RPM yang lebih tinggi. Jadi itu saja pro tip untuk hari ini. Tolong klik like, share atau subscribe, ya, kepada Speed Vibes. Terima kasih banyak.